Kan gua dah cakap gua Yeah. Go. Kan gua dah cakap gua Kan gua dah cakap gua Budak Subang Jaya memang ada gaya Macam hari-hari, hari raya Cuma nak pergi 15, still so fresh, so clean Memang nampak bowling walaupun tengah miskin Mestilah nak ping-ping, nak tackle awet ampang Pakai topi KL lagi senang diorang pandang Tak naik collar kita tak pakai beg sandang Lu pakai seluar jin, gua pakai seluar mambang Terbaik.